Kembali dalam Let's Talk bersama Wabi Dr. Zul dan Ustaz Fatul Bari. Timbul persepsi mengatakan mengapa hudud ini perlu diberi keutamaan sekarang ini, sedangkan masalah ekonomi negara tak selesai, masalah sosial kian menjadi-jadi, masalah pendidikan yang tak sekata. Boleh dikatakan masih ada perkara yang belum diselesaikan. Mengapa nak letakkan hudud ini pada yang pertama dalam keadaan situasi sekarang ini? Mungkin soalan ini terbuka pada siapa nak jawab? Saya boleh mulakan dulu. Ya, sebenarnya saya cenderung untuk menyetujui saranan bahawa hudud tidaklah wajar dilaksanakan dalam waktu yang sesegera ini. Sebabnya kalau kita kembali kepada memahami Islam itu sendiri, Islam sebagai din, sebagai agama yang sifatnya syamil mutakamil, sifatnya adalah nizamul hayat, sifatnya adalah ia sempurna lengkap, ianya satu cara hidup, ya. Maka yang lebih penting untuk kita fahamkan Islam itu adalah bahawasanya sesungguhnya ketika tauhid Allah Subhanahu Wa Taala itu, soalan akidah itu sudah mantap, ya. Penting dalam syariat itu yang nak dipertunjukkan adalah Islam itu adalah memberikan dan menyerlahkan dan menaungi semua sistemnya itu. Akidahnya untuk orang yang beriman. Sistemnya itu adalah untuk keadilan untuk semua. Dan syariat Allah Subhanahu Wa Taala itu sifatnya menyeluruh. Hukum itu ada hukum, pelbagai hukumnya. Hukum tentunya tentang ibadat, tentunya tentang hukum ahwalus syakhsiyah, family law, hukum dusturiah, perlembagaan, hukum international law, ya, perkara-perkara muamalat, perkara-perkara akhlak, ya. Dan yang dikatakan perkara-perkara yang dikatakan qanun jinayat Islamiah itu satu juzuk, yang dikatakan juga satu juzuk kecil, tak sampai pun di 3% daripada seluruhnya syariat Allah SWT itu. Lalu terkadang kali saya juga cenderung untuk mengatakan mengapa terlalu empasisnya itu kepada hudud, ya. Sebabnya walaupun ayat-ayat tadi dibacakan, beberapa ayat telah dibacakan, saya sendiri membacakan tadi kan, ayat tentang maka lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallah itu, dan juga fala warabbika itu juga, semua ayat-ayat ini menegaskan bahawa dari sifatnya nas itu memang qat'i, putus. Nas itu jelas menunjukkan tidak ada pertikaian dalam perkara pelaksanaan hukum. Namun bila kita bercakap perkara ini, agak teknikal sikit perbincangan saya ini, dia adalah fiqhun nusus. Dia fiqh dari sudut nasnya. Tapi pada waktu sama jangan kita lupa, untuk melaksanakan nas itu, dia perlu kepada fiqh tatbiq. Kita kena ada science of bagaimana fiqh untuk melaksanakan perkara-perkara itu. Dan setelah kita memahami bagaimana untuk melaksanakan nas tadi, pada akhirnya ia mesti diletakkan dalam satu realiti ataupun fiqhul waqi'. Realiti yang melingkungi masyarakat itu. Nah, di sini saya sangat menganjurkan sebab itulah hudud ini jangan dipolemikkan begitu. Sebab kalau mau dilaksanakan tadi, ia mesti diambil dalam pendekatan yang ilmiah sifatnya. Ilmiah sifatnya itu sifat yang bertanggungjawab. Sifat yang betul-betul bukan saja orang-orang yang terpelajar saja boleh berbincang, tetapi ia mesti dimulakan, diwacanakan di kalangan mereka yang punya bidang dan ahlinya, dan kemudian boleh dibawa diskusi itu kepada masyarakat yang lebih umum supaya semuanya dapat digarap dan diberikan kefahaman bagaimana kedudukan penal code Islam ini akhirnya boleh dilaksanakan. Lalu dengan kata lain, ia tidak boleh dipaksakan dalam waktu terdekat. Sebab apa? Sebab dalam perkara fiqh tatbiq, nak mentadbiqkan ayat-ayat tentang for example mencuri, wasariku wasarikatu fanya faqta'u aidahuma, itu memerlukan orang mencuri, laki dan perempuannya akan dipotong tangannya, itu nas. Tetapi bagaimana nak melaksanakan nas, itu dikatakan fiqh tatbiqnya. Dan dalam suasana hari ini, lalu apa yang lebih penting untuk bagi kami Parti Islam Indonesia PAS dan juga gerakan Islam seluruhnya hari ini, kecenderungannya satu masa dulu melaksanakan penal code, qanun jinayat. Semua gerakan Islam begitu. Tetapi mutaakhir ini saya memerhatikan, bukan saja ikhwan di Timur Tengah, bukan saja di Indo-Pakistan subkontinen, bukan juga saja di PKS di Indonesia,
Ya, dan Tayyip Erdogan contohnya dengan membawa satu tajribah, satu experimentation political Islam yang agak cukup berlainan, keseluruhannya membawa Islam itu dengan pendekatan yang saya kira amat membawa kepada menyerlahkan aspek governance, aspek urus takbir yang juga ada hubung kait dengan syariah. Cukup penting. Jadi saya setuju dengan pandangan moderator tadi. Persepsi untuk ianya dilaksanakan segera seolah-olah ia boleh dilaksanakan itu perlu dicermati. Sebab apa? Kalau dalam suasana manusia mencuri kerana tidak cukup makan, mencuri kerana kemiskinan, mencuri kerana terdesak, itu tidak boleh dilaksanakan. Lalu dalam satu masyarakat yang tidak mempunyai pengetahuan yang mendalam, dari sudut income disparity ataupun jurang kaya miskin itu cukup melebar, ya, dalam sudut jenayah yang begitu tinggi, kesemua perkara ini meletakkan, ya, hudud belum merupakan aulawiyatnya, dari sudut fiqh aulawiyatnya mendahulukan apa yang lebih penting, takdim ahammu minal muhim, meletakkan yang lebih penting daripada semua penting, tetapi ada yang lebih penting. Apa yang lebih penting itu? Apa yang lebih penting itu adalah menyusun atur yang masyarakat, rakyat, negara dan urus takbir yang akan dapat meletakkan balik persoalan keadilan, dan bagi orang Islam bagaimana akidah itu boleh pada akhirnya, ya, boleh menjadi driving force atau boleh menjadi kuasa yang akan mampu menangani segala gejala-gejala yang lain. Bukan hanya hukum, bukan hanya punishment, bukan hanya ukubah saja. Ini saya kira satu silap faham umat Islam sendiri yang seolah-olah memberi gambaran yang simplistik dengan hudud segala akan selesai. Saya kira tidak begitu juga, ya. Kerana betul yang Saudara Fazlan sebutkan, kalau kita kembali kepada Islam, seawal Makkiyah, kita dapat lihat surah seperti Mutaffifin. Surah Mutaffifin, kalau boleh saya diizinkan syarah sikit. Kalau tengok surah Mutaffifin, ya. Surah Mutaffifin dimulakan dengan Allah SWT mengherdik, ya, mencecah golongan mutaffifin. Wailul lil mutaffifin. Celakalah golongan mutaffifin. Siapa mereka ini? Allazina izaktalu 'alan nasi yastawfun. Mereka yang pada sifat urus takbirnya itu, kalau kita berkata kalau menimbang yang takaran itu, itu sempit sangat. Kita ambil lebih luas. Urus takbirnya itu untuk mereka penuh. Ya, untuk mereka sempurna. Walazina izakaluhum awazanuhum yukhsirun. Untuk orang lain kurang, rugi, khianat, curang, timpang dalam urus takbir. Ini sifatnya urus takbir hari ini. Ya, urus takbir hari ini yang membayangkan kembali urus takbir yang cukup timpang dan khianat kepada amanah Allah dan amanah rakyat yang memberikan amanah dan mandat itu. Lalu kalau kita tengok seterusnya ayat itu, dia tidak pergi kepada hukum halal haram tau. Ustaz, ya? Peliknya ayatnya cantik sebab dia Makkiyah kan, akidah tadi kan. Lalu Allah SWT menyebutkan perangai macam ni. Allah Taala kata, ala yazunnu ulaika annahum mab'utsun. Engkau yang buat perangai macam ni, kau tak tahu ke kau akan dibangkitkan oleh Allah Taala? Tengok, yaumul ba'ts, itu akidah, itu al-aqaid, itu akidah. Ya. Bila? Liyaumin azim. Satu hari yang cukup dahsyat. Yauma yakumun nasu lirabbil alamin, di mana kesemua manusia akan dibangkitkan berhadapan di mahkamah Rabbul Jalil. Lalu apa yang nak saya tegaskan dalam persoalan urus takbir, governance, ia merupakan seawal Makkiyah sudah Allah Ta'ala ketengahkan isu akidah yang berhubung langsung dengan urus takbir manusia, muamalat manusia. Lalu kalau urus takbir, kalau akidah itu kuat, maka urus takbir itu mantap. Seandainya urus takbir itu timpang, bobrok, curang, maka ia membayangkan akidah yang reput, Ustaz, ya. Akidah yang cukup rapuh. Ini perkara yang pas hari ini. Ketika hudud akan dapat kita ketepikan, kita akan berdepan dengan satu pertarungan yang akan menuntut supaya siapapun kerajaannya nanti, dia akan bertanggungjawab melahirkan dan menumbuhkan dan menginstitusikan yang kita selalu sebut keadilan, justice, ya, distributive justice, justice dari sudut politik, justice dari sudut apapun, dan tidak mencemari dan mencerobohi institusi kritikal dalam negara. Apa contohnya? SPRM, contohnya bidang kehakiman, contohnya apa lagi? MA6, SPRM, SPR, ya, seluruhnya badan-badan penguat kuasa, PDRM dan sebagainya. Lalu ini dia
Saya setuju dengan noktah tadi, motion tadi, usul tadi. Kalau kita tidak meletakkan hanya hudud yang ke depan, maka kita akan dapat mengenengahkan apa sebenar-benarnya aulawiyatnya syariat itu. Aulawiyat syariat adalah untuk melahirkan dan membina sebuah kerajaan urus takbir yang amanah, telus, bertanggungjawab dan akan memberikan keadilan kepada semua manusia.